Dulu perairan Pasir Gudang memang terkenal sebagai lubuk ikan sembilang. Tetapi kini hendak tangkap seekor pun perlu mengambil masa sehari suntuk. Itu antara rintihan nelayan sekitar Pasir Gudang yang mengakui pendapatan mereka terjejas teruk dipercayai akibat pencemaran sungai dan perairan di kawasan itu. Seorang daripada mereka yang mahu dikenali sebagai Abu, 30 tahun, berkata nelayan di sini terpaksa meredah ke perairan lebih jauh sehingga sempadan daerah Kota Tinggi termasuk Kong Kong dan Tanjung Surat demi kelangsungan hidup. Dulu setengah hari dan sekitar 20-30 kilo mainan. Mainan. Sekarang nak jadi sekor tak kena pada air. Abu berkata sejak 10 tahun lalu, iaitu apabila beberapa kawasan perindustrian dan taman perumahan baru dibuka, setiap bulan akan berlaku kejadian air sungai berubah warna menjadi hitam, malah ada lapisan minyak berbau busuk yang berlarutan sehingga seminggu. Beliau mendakwa fenomena itu menyebabkan banyak hidupan sungai dan laut di kawasan Selat Johor sama ada mati atau berhijrah ke kawasan lain.